Okay, hari ni sebelum kita bogilkan motor kita, lepas ni mungkin takkan rupa macam ni lagi lah. Pasal kita nak buat projek dah. So ramai yang tanya, bang laju ke VVA 155 ni? Unfortunately kita tak ada motor standard, babe. The closest one yang kita ada, yang paling dekat ialah MVX ni. MVX yang paling standard yang kita ada. Motor Winner X ni dah spek 63 ada dalam 27 horsepower. So VVA ni ada dalam 17 horsepower. Dan MVX standard mungkin 14 lebih kan. So kita nak uji cubalah. So korang tengoklah konten hari ni. Abang saja nak belanja korang. Highway tak boleh. Tak boleh main highway pun. Pasal YouTube tak bagi, polis pun tak bagi. Dan tak elok pun kita main highway. Nak main kawasan tertutup macam ni. Popal ni track kita lah ni. tanggung sendirilah. So kita main dulu tu kat dalam Lita, track tertutup supaya tak mengganggu public. Jom. Repeat. Kena. One more lah. Apa? Okey. Nampaknya MVX dia ada tandingan dengan adik baru dia. Sebab dia ada gear, babe. Patutnya ni bagus. Saya tukar gear. Patutnya kan. Tapi tu standard lah. ni memang motor standard. Kita tak buat lagi. Lepas tu kita test tu lah. Kita dengan motor DK pula lah. 63. Sekarang ni game yang kedua. Tadi kita dah test dengan MVX. Sekarang kita nak test dengan RS pula. RS ni dia berat, tapi dia dah up spec dah 3.5, ada 27 horsepower. Yang ni ada berapa? Standard 17 kan? Okay, so kita nak try tengok sampai G2, G3 je ni. Jom. Kau depan sikit tapi tak banyak weh. Sebab memang aku bagi dia gerak dulu bawa kekal. Tapi kau dapat balik lah. Beza tak banyak lah. Tak, confirm dah ringan. Sebab sprocket dia dah besar, tapi tayar dia masih kecil. Sprocket kita walaupun besar, tayar kita dah besar. Putaran awal tu kita dah hilang sikit lah. Ujung baru dia nak sampai kan. Okay, so tadi kita dah test dengan Winner X. Nampaknya Winner X menang sikit je. Sebab ada disadvantage berat lah. So sekarang Z pula dah datang. Z dah tak tahan tengok kita tadi. Dia bawa dua motor. Tapi sama, spek dia 63 motor ni. Walaupun dia V1 tapi dia dah up spek sampai 63. So korang rasa mana yang menang Wi? Lee ni siapa? Lee ni kita punya chip mekanik baru kita lah. Dekat GTP mekanik dekat 678. So dia ada skill rider juga sebab dia selalu main track. And then rasanya abang memang kalah teruk ni. Tapi harap-harap tak kalah teruk mana lah. Sebab G1, G2, G3 je pun. Kalau top speed mungkin orang kata apa, bertiang-tiang kena kan. Jom ni.
dah pastilah yang ni kalah. Spek Tapi kalau rasanya kalau dulu West Coast Standard rasanya lagi berkampung kot. Ni lagi padu. Ni of course lah lagi padu daripada West Coast yang V1 dengan V2. Adalah sikit ringan dia, ada sikit lah. Cuma kalau modified ni ada potensi besar ni sebenarnya. Tengoklah siapa yang modified dulu. Tapi dekat V3 dia menang pick up dia. Pick up dia dah tinggal dalam 20 meter baru yang modified boleh kejar. Sebab aku tengok sprocket dia agak besar untuk setup yang ni. Lepas tu aku tengok gear dia bila 6 speed, ratio dia macam pendek-pendek. So dia tukar. Betul. Sebab dia nak counter balik gear 6 tu bagi hidup. Tapi yang best dia pick up dia memang dia pergi dulu. So tadi pick up kau kena ke apa? Pick up saya kena 20 meter. Yang dia pakai launch control lagi kena daripada tak pakai launch control. Launch control lagi kena. Launch control dia nak anti wheelie. Dia anti wheelie, dia anti sliding. Itulah kelebihan launch control sebenarnya. Tapi ada tempat kadang-kadang human skill tu lebih penting. Ya, betul. Pandai Rafi cakap. Jomlah balik. Dah lah, aku cakap kena marah. Okey. Okey, Closing. sampai di sini saja kita punya konten nak test power VVA ni yang standard. So lepas ni kita akan tengok dah motor ni macam ni. Alright. Thank you for watching. Jangan lupa like, subscribe and share. Geng Tayar Besar. Besar. Siapa datang hari ni? Ini kawan lama kita datang, Azlan Shah. Yang RC champion. Dia lambat call. Minta maaf lah. Dia itu macam chip smoke. Now you see, now you don't. So I cannot do anything. So sekarang dia ada. Kita nak minta dia test motor GTB tengok. Betul ke motor GTB tak boleh layan corner? Nampak apa yang Glenn buat ialah you need to be smooth to fast. Dia tak ada push pun, dia tak ada open throttle awal. Cuba korang tengok. Dan dia yakin dengan apa yang dia buat lah. Maknanya dia selesa. Bila dia selesa, macam gula-gula lah kan. Makan sedap, manis. Macam kita tak selesa. So tengok dia selesa. Struggle dengan motor tu kan. Kita tak struggle dengan motor pun. Matang. Topping saya bro. Jom. Merah untuk mati enjin, kuning ni. Speed limiter. Tak ada. Nak kau bagi tahu. Check boleh lah. Check. I don't think motor ni boleh push brake pun tak ada. Ya. If it's not safe then tengok macam mana lah bos kita dulu.
susah kau nak Ha. Depan dia gegak. Depan ni gegar Mesti ada masalah depan ni lah. Rasa yang depan kau kena potong Pindahkan lagi. Kepala tu kena potong dekat lagi. Yang depan pun masih ada checking Damper lah maksud dia. Alright Lan, thank you Lan. Ini yang kita nak. Tepi lah, tepi. Kat kuning lah kot, marker hitam kan. Kuning dengan pink. Ni Yeah. Ngam. Ngam, dah Ngam. lama dah kita nak Dah sign Azlan official Shah. lah helmet kau. Dah official lah. Thank you very much. So sekarang kita nak race pula dengan dia. Tak main. Tak nak kalah. Malah kalah, ini kalah. Ngam. Tonight lah we shall see Rudy. Jaya, sama Zid. Oh, lengur bro, lengur. Tengok Dia mau potong. korang siot lah korang. Ini dua buat tai kau. Ini dua action. Belakang dia ada jalan tu. Woi, penat siap abang lekat. Jalan lah, jadi Lan. Tiring. Ajar aku main motor. Aku ajar dia main drift. Tukar-tukar Tukar-tukar. Apa guna rakan sekampung?